por aquí. Hi, so for this video, I nak explain tentang prescription. Prescription, as I said before in previous video, prescription adalah kertas ataupun any mean of communication between a doctor and a pharmacist. Sebab pharmacist, kita tak jumpa patient personally. Kita tak check telinga dia, kita tak check nafas dia, kita tak check dalam mulut dia, kita tak check. We do not touch the patient. So, kita tak tahu patient ni sakit apa. Kita more to ubat. So, prescription adalah communication antara doktor dan pharmacist. Untuk kita tahu apa sakit ni, sakit apa, doktor nak bagi ubat dia apa, sekian, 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 dos, sekian, sekian, sekian. Dalam prescription, a proper prescription is very important for an effective communication between doctors and pharmacists. Sebab sebab kalau prescription salah, pharmacist bagi je, maksudnya patient tu tidak akan mendapat ubat yang boleh menyembuh ataupun merawat sakit dia. Contohnya, memang pharmacist ada banyak job scope, tapi tugas hakiki yang paling utama adalah memastikan ubat yang sampai kepada pesakit adalah selamat. Selalu make sure this 5B. B betul, pesakit yang betul, ubat yang betul, dos yang betul, cara makan dan waktu pengambilan yang betul. So this is very important untuk pharmacist make sure bila kita bagi ubat dekat pesakit. The issue sekarang, dekat government section where I work, kita tak ada masalah tu sebab pharmacist dan doktor dekat hospital government memang kita sentiasa bekerja together. We have dispensing separation, maksudnya doktor akan diagnose, doktor akan prescribe ubat dan pharmacist akan counter check dan bagi ubat kepada pesakit. Itu adalah sistem dekat hospital kerajaan. Tapi di tempat private, di hospital private ataupun di klinik private, that might or might not happen. Sebab ada sesetengah klinik, tak ada pharmacist. Yang ada hanya pembantu. I'm not so sure if they even, I takutlah nak cakap sebab nanti macam takut ada konflik antara pharmacist dan doktor. But then, di klinik-klinik swasta, general practitioner, GP, klinik-klinik yang nampak dekat kedai-kedai tu kan, kadang-kadang yang bagi ubatnya memang doktor lah. Doktor akan diagnose hampa and tulis ubat, tapi yang dispense tu mungkin bukan pharmacist. So, pharmacy request lah, minta untuk Malaysia adakan proper prescription untuk doktor tulis dekat pesakit. So that bila doktor tulis ubat dekat pesakit, pesakit ada pilihan untuk ambil ubat dekat klinik tersebut ataupun pesakit are free to go anywhere else. Macam nak beli dekat pharmacy yang berdekatan dengan rumah ataupun nak beli dekat mana-mana tempat lain lah selain klinik tersebut. The importance of proper prescription adalah patient tu sendiri akan lebih alert dengan ubat yang dia ambil. Sebab kadang-kadang ada sesetengah klinik lah, tapi sekarang kebanyakan klinik dah dispense ubat dengan baik. Dah lengkap lah envelope ubat tu, dah tulis nama ubat apa, makan berapa biji sehari kan. Sebab ada sesetengah klinik, especially like few years back, dekat envelope ubat tu tulis nama pesakit satu biji dua kali sehari dan hanya tulis ubat batu. Ubat dalam envelope tu kecil-kecil, bulat-bulat warna putih. Lepas tu bila pesakit datang farmasi untuk beli ubat tersebut ataupun masuk hospital, so bila kita nak detect ubat apa ni ah, bulat, putih, kecil-kecil, kita pun jadi confused lah sebab ubat, terlalu banyak ubat yang fizikal dia sama tau. So bila envelope tu tak ada record, tak ada prescription, tak ada tulis pun nama ubat ni apa, sekadar tulis ubat batuk, ubat demam, ubat sesama, itu menyusahkan lah untuk kita detect balik pesakit ni dah ambil ubat apa. So proper prescription is very important lah untuk kurangkan medication error ataupun medication error bersama apa lah, kesalahan pengubatan. I really hope Malaysia akan lebih maju in term of healthcare sebab dekat kebanyakan negara-negara luar dia dah laksanakan dispensing separation. Maksudnya memang hanya boleh dispense adalah pharmacist sahaja. Tapi Malaysia masih belum terbuka. Ini adalah pihak atasan punya kerja lah. I have no right in saying anything. But Malaysia masih belum melaksanakan atau mengamalkan dispensing separation. Maksudnya masih ada lagi doktor di private clinic yang prescribe ubat dan pembantu di klinik tersebut lah yang akan dispense ubat. Mungkin pembantu yang tak ada qualification in pharmacy, yang tak ada degree and not a pharmacist. So bila not a pharmacist, they don't have that knowledge ataupun that capacity, ability untuk detect if there's anything wrong dekat prescription tersebut. Because basically we are all human. Pharmacists may make mistake, doctors may make mistake. We are not saying that macam kita kena check doktor buat salah. No, no. We are all human. Sometimes kita ada buat salah juga. So bila kita main dengan nyawa orang, kesihatan orang, we have to properly check each and every single of prescription. So ada I selitkan sikit few prescription yang
contoh-contoh prescription yang I dapat daripada kawan-kawan community pharmacist I untuk tunjuk prescription yang tidak lengkap lah. Prescription yang lengkap sepatutnya ada nama pesakit, ada nama ubat, dos, frekuensi, ada chop dan tanda tangan doktor. Sebab sometimes bila pesakit datang ke pharmacist di luar, kedai-kedai farmasi nak beli ubat, bila ada some problem with the prescription, macam pelik je ubat ni, kenapa dos dia macam ni, bila kita nak call and confirmkan dengan doktor, dia jadi payah sebab tak ada detail yang lengkap tentang doktor tu, nama klinik, nama doktor, alamat ke, nombor telefon ke. So benda tu menyukarkan proses untuk komunikasi antara doktor dan farmasis. So thank you everyone for watching. I harap benda ni tak menimbulkan sengketa ke ataupun rasa macam there's a fight between doctor or pharmacist. Sebab basically doctor and pharmacist are two different profession that work together for the benefit of the patient. Seriously, I tak ada conflict of interest dalam this issue. Sebab ada orang cakap lah pharmacist nak duit je, nak jual ubat, sebab tu lah nak minta doctor to prescription supaya pesakit beli ubat kat depo. Ada certain GP pula yang macam yelah, bila benda ni main dengan periuk nasi orang kan, kalau dapat prescription, patient boleh pergi keluar beli ubat tempat lain, tak ambil lah ubat dekat klinik. Padahal dia boleh charge pesakit ambil ubat dekat klinik kan. Maybe some may think that this is about business, this is about money, but for me this is more to health and well-being of patients. Sebab bila I cakap, bila cakap pasal prescription, dispensary separation ni, I gain nothing pun, because I don't own a pharmacy. I am a pharmacist in government sector. I have no profit lah. Ada ke tak ada ke, sama je gaji, sama je setiap bulan, tak ada beza pun. So that's all for now. Thank you for watching. I tak bercakap semangat sangat sebab I sekarang kat rumah mak mertua I, takut mak mertua I dengar. So bye.